kahit topic na guhiro. Sugat ka ni Kanche, ano may pi? Luto ito, boto niyo. Japan mo ito mga kain. Ito po na ito, ano sa luto piyo ko? Luto piyo ko. Wow, tayang. Lahan na. Siya po kanyan. Waduh, iya depan dong. Oh, shit. Saya yang pula. Baik tak putat, tak pakat pun. Tapi, minyak dah. Tapi minyak tu dia ada biasa main. Saya ubah depan ke sana. Oh, yang depan tu. Dia makan dah. Dia tak nak kata, ada kita. Dia berat begitu. Dia berat begitu. Pun saya tak tak dengan orang. Dia laju. Dapat. Dia pun tak buat kata woi habis.